Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, video kali ini saya nak tunjukkan, nak terangkan macam mana bila ada satu soalan. Ni soalan famous, soalan basic yang orang selalu tanya. Eh, tuan, cik, bila kita ni, apa tu, kita boleh masuk lagi ke tak? Bila harga tu dah jalan, orang cakap bila harga tu dah naik, kita tertinggal, orang sering kali tanya. Boleh masuk lagi ke tak? Kat mana kita nak masuk? Boleh masuk lagi ke tak tu soalan dia tu. So hari ni saya nak jawab macam mana kita nak beli, kita nak tahu tempat tu boleh masuk lagi ke tak position kita. Okey. Macam ni. Saya tunjukkan contoh dia. Kita ada satu breakout berlaku. Okey. Okey, bila kita ada satu breakout berlaku. Breakout berlaku. Okey, bila breakout berlaku. Breakout berlaku selalu orang bagi sini dia tunjuk. Okey, kita beli di sini. Buy on breakout. Bila breakout berlaku tu, kita tak semestinya buy di sini. So, kita tunggu dia retrace. Retrace ke line. Chain, apa tu, neckline atau line dia balik. Bila di retrace tu, kita beli di sini. Kita masuk position di sini. Kita masuk position. Kalau up, price movement up, kita buy. Buy di sini. Okay. Tak long. Long lah senang. Technical ni long. Kita long position kita di sini. Di sini. So, saya letak. Okay. Long position kita di sini. Lepas tu, dia naik balik. Okay, bila dia naik balik, orang saya tanya, tuan, boleh masuk lagi ke tak? Okay, bila boleh masuk lagi ke tak tu, kita tengok continuous pattern. Apa antara continuous pattern? Continuous pattern tu, antaranya ialah salah satunya, okay, black, satu, black, dua, pendant, okay. Apa tu flag, apa tu pennant. Okey. Saya akan tunjuk yang kali ni. Pennant. Bila harga dia naik macam ni, dia akan ada satu masa, dia akan turun. Naik balik. Dia akan buat macam ni. Satu pattern macam ni. Turun. Dia nak naik, nak turun, tiba-tiba dia naik. Okey. Bila kita nampak dua point ni, kita terus buat garisan. Okey. Macam ni. Okey, kita buat garisan macam ni. Ini adalah pennant. Bullish pennant. Kalau bearish pennant, dia terbalik. So, kat mana kita nak masuk? Okey, dekat sini. Kita entry dekat breakout pennant ni. Okey. Naik. Itu eh, kat mana nak masuk? Boleh masuk lagi ke tak? Kita tunggu pattern pennant ni. So, kita masuk di sini. So, harga akan naik balik. Okey, ini saya tunjuk teknikal lah secara lukis. Okey, kita tengok dekat chart. Okey. Ini Dow 30. Okey. Ini dia dah break. Dia dah break resistance dia, dia naik, lepas tu dia turun, orang apa tu, orang dah bagi signal beli, kita lambat. Kat mana boleh beli lagi ke tak bila dia sampai sini? Okey. Bila dia sampai sini, kita nak tahu boleh beli lagi ke tak. Kita buat macam tadi saya suruh buat garis. Okey, kita garis. Nampak. Kita buat lagi. Nampak ni apa? Ini pennant pattern. Pennant ni kita masuklah masa breakout ni, kita tak breakout sini, kita beli kat sini. Kita buat stop loss bawah sikit. So, stop loss sini,
kita take profit dekat atas ni. Yang ini tak ada lagi candle ni atas ni. Satu, dua, tiga ni tak ada lagi. So, bila kita dah buat macam ni, kita tariklah. Kita tarik. Kita ambil. Tarik Fibo lah senang. Saya ajar Fibonacci extension. Kat mana kita nak tarik, nak TP. Okey, tu dia. Kita TP di 1.618. Nampak? Letak saja kita dapat TP kita. Kita berdiri di sini atau di sini. Kita tak stop dah sikit je bawah ni. Dia break. Dia kita TPS tu. So, berapa persen loss kita kalau kena TP kita, kita profit kita ni. Banyak ni. 1 over 2 at least. So, stop loss kita 10, take profit kita 20%. Macam tu lah. Okay. Itulah salah satu bila ada soalan. Kat mana? Boleh beli lagi ke tak? Ini cara dia. Kita nak tengok boleh beli lagi ke tak. Salah satu dia flag. Okay. Itu saja untuk video kali ini. Semoga video saya dapat membantu trader-trader yang baru. Bila dia orang bila anda bertanya boleh beli lagi ke tak, anda perlu tahu jawapan dia. Kat sini jawapan dia. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.